Seterusnya, sukacita dimaklumkan bahawa pelaksanaan inisiatif Prihatin MySalam sehingga akhir bulan Januari 2021 telah mencatatkan kelulusan bagi 67,000 tuntutan berkaitan COVID-19 dengan jumlah keseluruhan 35 juta ringgit. Seperti yang diumumkan di dalam pakej Prihatin, manfaat hospitalisasi MySalam iaitu manfaat bernilai RM50 sehari untuk tempoh maksima 14 hari telah dipanjangkan kepada mereka yang dimasukkan ke hospital kerana COVID-19 atau diarahkan untuk berkuarantin sama, sama ada di pusat kuarantin KKM atau di rumah. Kerajaan mendapati bahawa skim Mai Salam ini telah mendapat respons yang memberangsangkan kerana ianya merupakan suatu bentuk jaringan sosial bagi lebih kurang 8 juta golongan berpendapatan rendah dan juga OKU. Skim ini merangkumi rawatan kesihatan bagi 45 penyakit kritikal dan membuktikan komitmen kerajaan terhadap kesejahteraan rakyat khususnya di dalam menangani jangkitan COVID-19 di masa kini. Sedara dan sedari sekalian, sekarang saya akan ke ulasan pakej penjana setakat 29 Januari 2021. Pakej ini berpaksikan tiga matlamat. Memperkasakan rakyat, melonjakkan perniagaan dan merangsang ekonomi. Pertama, menyentuh ni tentang matlamat memperkasakan rakyat. Program subsidi upah fasa pertama masih berjalan. Program ini telah mencapai nilai penyaluran sebanyak 12.757 bilion ringgit untuk 322,177 majikan dan 2.64 juta pekerja yang didaftarkan. Kedua, program insentif pengambilan pekerja dan bantuan latihan. Seramai 130,828 pekerja telah berjaya mendapat pekerjaan melalui program ini. Antara industri dan sektor utama yang mengambil pekerja termasuk pembuatan serta perdagangan borong dan runcit. Ketiga, program kemahiran dan peningkatan kemahiran. Terdapat peningkatan dari segi individu yang mengambil bahagian dalam program-program yang disediakan kepada 133,301 peserta. Pautan Kementerian Kewangan ada menyenaraikan kursus-kursus yang mendapat permintaan, manakala mereka yang berminat boleh melayari laman web agensi-agensi kerajaan terlibat untuk mendapatkan maklumat berkaitan. Sedara-sedari sedari sekalian, sekarang kita terus ke matlamat kedua iaitu melonjakkan perniagaan. Pertama, skim pemulihan perniagaan tekun. Ini khas untuk PKS Mikro dengan dana RM100 ringgit yang telah mencapai objektifnya dengan memanfaatkan 14,946 PKS Mikro. Pada masa yang sama, masih terdapat inisiatif-inisiatif pembiayaan yang tersedia di bawah matlamat ini seperti pembiayaan PKS penjana dan juga pembiayaan sektor pelancongan penjana juga untuk PKS serta PKS Mikro. Kedua, pembiayaan PKS penjana. Peruntukan kerajaan sebanyak RM2 bilion di bawah program ini mengutamakan PKS yang belum pernah mendapat pinjaman daripada bank sebelum ini sebanyak 6507 permohonan telah diluluskan dengan jumlah nilai pinjaman sebanyak 1.231 bilion